buah beli bekal bang. Bokor satu ni bang. Gak-gak ah. Minta maaf lah bang. Saya gastrik memang tak boleh puasa. Amboi. Buah makan bang. Agak-agak lah bang dalam kereta saya bang. Kalau jadi apa-apa saya yang tanggung ni bang. Relax lah. Tak ada orang tahu ada dalam kereta kot. Allah. Assalamualaikum. Assalam. Ada apa tahan saya ni cik? Saya Jaiz. Jaiz? Amat Jaiz? Jangan cik adiklah sayang. Rindukan bulan. Jangan main-main dengan saya. Saya Jaiz daripada Jabatan Agama Islam. Jaiz pun pakai budak intern? Ada apa tahan saya ni? Puasa ini. Saya mesti puasa cik bulan yang mulia ni. Kita puasalah. Tolong bawa kari tak? Okey, okey. Dia macam ni, dia macam ni, cik. Ada, memang ada bau. Saya puasa, cik. Kalau cik bau kari tu, dia. Sebeli. Mana dah ni? Sempat, sempat tak puasa. Ha? Efek cik kekal lah. Ha? Oh, ada orang lagi. Jangan nak salahkan Ane. India. Jadi macam ni. Takkan nak tuduh India. Dia bukan bangsa Islam. Kamu yang Islam. Cik, baru tadi di Islam, cik. Saya tak tahu jejak bila dia jadi India pula, cik. Oh, syaitan dia ni. Tahan. Cik, saya puasa, cik. Cik, jawab jadi saya puasa, cik. Malukan orang, cik. Cik, malukan orang, cik. Dia kali pertama. Ku mengharapkan Ramadan kali ini penuh makna agar dapat ku lalui. Hey, ni bang. Ah, dah kali kedua kita berjumpa ni bang. Eh, bila masa kita berjumpa? Apabila kita berjumpa? Abang boleh buat pula hilang ingatan. Kali pertama abang bawa bekal, abang dah lupa saya masuk lokap bang pasal abang. Tiba-tiba jadi macam. Ya Allah, tak perasan. Berjubah bersugi bagai. Tobat bang, tidur kita. Apa tidur kat dalam lokap makan nasi kering, abang tahu tak? Eh, tak apa, jangan risau. Ni saya beli ni bukan saya makan sekarang. Saya makan nanti buka puasa. Sebablah duduk flat, susah nak turun naik, turun naik. Wah, ini puasa lah. Eh, puasa. Betul puasa? Puasa. Alhamdulillah. Oh, tengok sikit. Allahuakbar. Assalamualaikum. Salam. Tak berubah. Ya, cik. Saya risau, cik. Lepas kejadian itu hari, cik. Hari pun saya puasa, cik. Alhamdulillah. Hari ini saya puasa, cik. Bekas apa tu? Cik, kalau yang bekas ni bukan saya punya, cik. Dia yang... Siapa yang tak puasa dalam ni? Ada orang lain ke? Cik, tadi dia tak buta, cik. Dia nampak, cik. Dia jelas, cik. Okey, you tu. Maaflah. Cik tak nampak, cik. Okey, you buta. Patut bau kari tadi tu. Dah dua kali. Dua kali. Ku mengharapkan Ramadan kali ini penuh makna agar dapat ku lalui dengan sempurna. Selangkah demi selangkah. Setahun sudah pun. Tak ada ni lagi. Oh, bala, bala, bala. Ya, saya. Masuk. Alah. Bala. Bang. Ya. Di bulan yang mulia ni, bang. Saya dah serik nak masuk dalam lokap tu, bang. Relax lah. Apa kata kali ni abang yang pandu, bang. Saya duduk belakang.
Aku bawa. Ha. Jadi kalau ada apa-apa, abang yang tanggung. Saya tak naklah abang tolong abang. Boleh abang tanggung kali ni? Tak. Main. Okey. Move. Mengharapkan Ramadan kali ini lebih makna agar dapat aku puasa. Benda yang bodoh ni ayah tak nak puasa. Kau makan apa ayah yang boleh buat lari akidah ni? Agar dapat ku lalui dengan sempurna. Dah berhenti bang?